Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa syafi'ina wa habibina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq wan nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa ashabihi bihaqqi qadrihi wa miqdarihil azim, amma ba'du. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, dengan izin dan limpah rahmat Allah, kita dipertemukan di dalam majlis ilmu. Syurga ataupun dipanggil Raudatul Jannah, taman daripada taman-taman syurga. Pada malam ini insya-Allah kita ni akan berbicara tentang kematian. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Kullu nafsin dha'iqatul maut, yang kira-kira bermaksud setiap jiwa pasti akan merasai mati. Tidak pernah ada orang yang kaya lalu indah mati. Tidak pernah ada orang yang paling tinggi pangkatnya dahulu, melainkan mereka pun mati. Tidak ada yang handsome, yang cantik, melainkan mati. Maka ini adalah pengecualian. Boleh saja ia sakit tapi belum mati-mati. Sampai anak cucu pun, bila ia mati ni sebenarnya ni. Dan boleh jadi sihat walafiat, tahu-tahu mati. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Apabila telah sampai ajal kamu, maka tidak dilambatkan sesaat pun dan tidak diawalkan sesaat pun. Memanglah waktunya. Kemanalah pergi, pergilah. Walaupun berada di tempat satu peti besi, pastilah akan tembus juga. Maka ketani yang masih Allah berikan peluang menghirup udara, masih lagi sihat walafiat, maka ketani, tugas ketani perbanyakkan mengingati kematian. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ikthiru dzikra hadhimil ladzat." Perbanyakkan oleh kamu mengingati pemutus kelezatan. Banyak kelezatan, makan lezat. Nasi biryani pun Allahu Akbar. Macam-macam, tidur nyaman, bergurau senda kawan-kawan, siuk, sama isteri dan sebagainya, Allahu Akbar. Semuanya siuk, nyaman dan sebagainya, tetapi ada pemutus kelezatan. Bila tu, itulah namanya kematian. Apabila telah sampai ajal, maka waktu itu sudah tertutuplah pintu segala amal. Tertutuplah sudah pintu taubat. Dia lagi ada. Bahkan apabila sudah nyawa di kerongkongan, dia lagi ada istilah taubat. Maka ketika inilah ingin berubah, ingin taubatan nasuha, waktu inilah kata ni segera wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, kata Allah Subhanahu wa taala, wasari'u, bergegaslah kamu kepada ampunan Tuhanmu, jangan lambat-lambat, jangan tunda-tunda.
Waktu ni, waktu ni lah ya Allah, aku bertaubat kepadamu ya Allah. Waktu ni, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Mungkin saja mati waktu ni, baru jua beliau ceramah tadi. Oh, padahal ada recording tu ya. Mati gitu ya. Dah habis 2 episod. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahu akbar. Orang yang banyak mengingati mati disifatkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-akyas. Apa al-akyas? Orang paling pintar. Ditanya kepada Rasulullah, ya Rasulullah, man hum al-akyas? Siapakah mereka yang paling pintar? Dijawab oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mereka yang paling pintar, satu, banyak-banyak mengingati mati. Ini orang paling pintar. Satu. Bila sudah banyak mengingati mati, yang kedua, banyak persiapan untuk menghadapi kematian. Ini yang dua ciri ini Rasulullah orang paling pintar. Bukanlah disebutkan orang yang paling banyak ilmunya, segala profesor, segala doktor, master, degree. Allah bukan, tetapi mereka yang banyak mengingati mati, banyak persiapan untuk mati. Kadang-kadang banyak ilmunya tapi amalnya pula kurang. Kadang-kadang beramal ke dia, ilmunya pula kurang. Ilmu dan amal kenalah seiring. Jangan beramal tapi ini berilmu. Sembahyang sajalah yang penting aku sembahyang. Ini tahu rukun fi'li, rukun qawli, entah sembahyang yang diterima ataupun tidak diterima. Wallahu ta'ala alam. Wudu pun dah pernah belajar. Macam mana kan tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala? Kerana ada ilmu. Orang berilmu tapi ini beramal. Macam-macam tahunya segala haram, wajib, harus, sunnah. Tahu tapi ini beramal. Adalah ada guna-gunanya. Maka untuk menghadapi kematian, perbanyakkanlah mengingati mati. Banyak persiapan mengingati mati. Apabila telah sampai ajal, disebutkan hadis yang diriwayatkan oleh Imam At-Tirmidzi rahimahullah, apabila seseorang itu telah menjelang sakaratul maut, maka jikalah yang sakaratul maut itu seorang yang beriman, seorang yang taat, seorang yang melakukan salat, apa yang diperintahkan buat, apa yang dilarang dijauhi, maka datanglah malaikatul maut dan bersamanya malaikat daripada syurga yang membawa kain kafan daripada syurga, yang membawa harum-haruman daripada syurga. Malaikatul maut duduk dengan wajahnya yang berseri, dengan wajahnya yang tenang. Kata ni dia nampaklah ahli keluarga yang menangis akan kesedihan perginya insan yang tersayang. Tetapi yang nazak ni nampak kehadiran bisdorang. Malaikatul maut dengan malaikat daripada syurga. Maka apabila telah sampai waktunya, maka dicabutlah rohnya perlahan-perlahannya, selembut-lembutnya. Mudah-mudahanlah Allah golongkan kita ni yang husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Selembut-lembutnya. Dan apabila telah wafat ke dia, maka dipakaikanlah rohnya dengan kain kafan daripada syurga, diberi harum-haruman daripada syurga. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kemudian dibawalah ia kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian disuruh Allah Subhanahu wa ta'ala kembalikan ia ke bumi, kuburkan ia ke bumi. Macam itu yang diceritakan dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam At-Tirmidzi rahimahullah. Kalau orang yang beriman. Sedangkan kalau orang yang kafir, ahli maksiat, tidak taat, bahkan tekun melakukan maksiat, maka matinya dalam su'ul khatimah. Datang malaikat Israel mencabut nyawa,
dengan wajahnya yang menggerunkan. Ini bukanlah kisah dongeng, tapi diceritakan oleh Rasulullah. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Bukanlah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang bercakap mengikut hawa nafsunya, melainkan apa yang diwahyukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Pasti akan benarlah ianya terjadi. Apabila datang malaikatul maut kepada orang yang kafir, kepadanya ahli maksiat yang sering tinggal solat, maka ia datang bersama-sama penjaga daripada api neraka Allah. Wajahnya yang hitam menggerunkan, bahkan disebutkan seperti matahari yang ingin membakar. Allahu Akbar. Bersama-samanya penjaga daripada api neraka, membawa kain kafan daripada api neraka, dan membawa bau-bauan yang busuk daripada api neraka. Apabila ia tidak mau duduk, tapi terus gelisah. Kalau tadi duduk, tenang, relax, tapi ini mau duduk, gelisah. Tidak sabar-sabar mencabut nyawa si mati yang kafir alias maksiat tadi. Dan apabila telah tiba waktunya, maka dicabutlah nyawanya sekasar-kasarnya. Dicabut nyawa sekasar-kasarnya. Bila sudah tercabut nyawa, rohnya dipakaikan dengan kain kafan daripada api neraka, bau-bauan busuk daripada api neraka, dibawa menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala, perintahkan kembali semula ke bumi Allah Subhanahu wa taala. Kerana itu ketika itu kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, orang yang berada, orang yang mati, ia tahu siapa yang memandikan jenazahnya, ia tahu. Kalaulah yang memandikan itu di kalangan anaknya, maka Allahu Akbar, sejuknya lah hati. Anakku yang memandikan, alhamdulillah, kurang-kurang terjagalah aibku. Masalahnya anak pun dah tahu memandikan, orang lain yang memandikan belum tahu terjaga aib ataupun tidak terjaga aibnya. Tapi menjadi syarat orang yang memandikan wajib menjaga keaiban si mayat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesiapa yang menjaga keaiban mayat, yang memandikan mayat, ia jaga keaibannya. Hadis riwayat Imam At-Tabrani, maka ditutup ataupun diampunkan dosa-dosanya 40 dosa-dosa besar. 40 dosa-dosa besar, bukan dosa-dosa kecil, dosa-dosa besar. Maka ia tahu, kata Rasulullah SAW, orang si mayit itu ataupun si mayat itu tahu siapa memandikan ke dia. Si mayat itu tahu siapa yang mengkafankan ke dia. Si mayat itu tahu siapa yang membawa kerandanya. Si mayat itu tahu siapa yang meletakkan ia ke liang lahat. Tahu. Yang menyembahyangkan ke dia yang paling afdal sebenarnya ialah di kalangan ahli keluarga si mati. Kalaulah di kalangan ahli keluarga si mati, anaknya boleh menyembahyangkan, tadi tidak boleh memandikan. Sekarang mengkafankan pun tidak boleh. Adakah boleh mensolatkan anaknya pun tidak boleh. Padahal yang lebih afdal anaknya, ahli keluarganya. Kenapa yang afdal itu ahli keluarganya? Kerana ahli keluarganya lah yang paling berharap supaya doanya dimakbulkan berbanding dengan yang lain. Dosa, ya Allah, ampunkanlah dosa ayahku ya Allah. Memanglah ia berharap sungguh-sungguh. Ya Allah, ampunkanlah dosa ibuku ya Allah. Sungguh ia telah membesarkan kami ya Allah dengan bersusah payah ya Allah. Mengalir di tubuh kami air susunya ya Allah. Contoh macam itu. Allahu Akbar. Tentulah anak itu tadi berharap sungguh-sungguh, tapi anak pun dia dapatlah jua menyembahyangkan. Maka tinggal satu, iaitu meletakkan ke liang lahat. Itu biasanya kata ni, alhamdulillah, dapatlah anak tadi dengan tunjuk ajar daripada orang lain. Ani katanya.
Apabila telah tiba di liang lahat, maka sewaktu itu ditimbuslah tanah yang dikorek tadi itu, ditimbuskan kembali. Bila sudah ditimbuskan kembali, tertutuplah kediri dia. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, si mayat tadi masih lagi dapat mendengar. Mendengar apa? Mendengar bunyi tapak kaki. Maka apabila tapak kaki itu balik ke rumah, kembali maksudnya, disebutkan 7 kali tapak, maka hadirlah 2 malaikat. Malaikat apa tu? Munkar dan Nakir. Apa tugas Munkar dan Nakir? Bukan Nangkir. Munkar, Nakir. Apabila tidak sampai Munkar dan Nakir, maka ia dudukkan mayat tadi. Ustaz, macam mana yang mendudukkan? Sampit tu katanya. Waktu tu bukan lagi alam dunia, sudah tukar alam, sudah alam barzakh. Bukan lagi seperti dikubur. Wallahu ta'ala alam. Janganlah dibahas mengikut logik akal. Sudah di luar kemampuan akal sudah tu. Ia dudukkan si mati. Kalaulah ia orang beriman, orang yang taat, diterima taubat, ditanya oleh Allah, didudukkan, ditanya sama ada orang beriman ataupun tidak beriman, ahli taat ataupun ahli maksiat. Munkar Nakir bertanya tegas, keras, Man Rabbuka? Man Rabbuka? Siapa Tuhanmu? Ini soalan yang setiap kita ni pasti akan kena soal. Waktu ini tahu Allahu Rabbi, tapi bukanlah akal yang menjawab ketika itu, tetapi amal seketani yang menjawab ketika itu. Ditanya, Man Rabbuka? Siapa Tuhanmu? Amal yang menjawab, orang yang beriman, ahli taat, dengan mudah, Allahu Rabbi, Allah ialah Tuhanku. Adakah terus diterima? Tidak terus diterima. Digertak lagi, Man Rabbuka? Siapa Tuhanmu? Padahal sudah dijawab tadi, Allahu Rabbi, Tuhan adalah, Allah adalah Tuhanku, tapi belum lagi diterima. Kalaulah ia takut, kalaulah ia gertak, kalaulah ia tidak siap sedia, bertukar jawapan. Oh, ad-dunya Rabbi, dunia itu adalah Tuhanku. Oh, tukar. An-nuqud, al-fulus. Apa tu? Al-fulus. Al-fulus Rabbi. Fulus, Tuhan, duit adalah Tuhanku. Pasal duit, ia boleh tukar hukum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Boleh tukar, macam-macam ia boleh tukar. Tapi orang yang beriman, ahli taat, Man Rabbuka, tetap Allahu Rabbi, dia tukar-tukar. Itulah yang disebutkan dalam Al-Quran, wa thabbatallahu qawla thabit. Allah mengukuhkan kata-kata yang kukuh, ia dia bertukar-tukar. Bila sudah kukuh ini bertukar, next question, Man nabiyuka wa man imamuka, dan seterusnya. Kalaulah ia dapat menjawab dengan baik, maka Munkar dan Nakir pun beredar. Kemudian datang seseorang yang cantik rupanya, harum baunya, cantik rupa, harum bau. Ia datang arah kita ni, kesejahteraanlah bagimu hingga yaumul qiyamah, hingga hari kebangkitan. Alam barzakh satu, nanti alam kebangkitan lagi satu. Ia cakap, kesejahteraanlah bagimu hingga yaumul qiyamah. Kita ni yang dah tahu-tahu ni, mudah-mudahan Allah golongkan kita ni mati dalam husnul khatimah, amin ya rabbal alamin. Kita ni yang dah tahu ni bertanya, kau siapa?
yang terus-terus datang kesejahteraanlah bagimu hingga yaumul qiyamah. Engkau siapa? Apa jawapannya? Aku adalah amalmu ketika di dunia. Oleh itu berehatlah engkau, lalu pintu daripada pintu syurga, daripada kuburnya dibukakan pintu daripada pintu syurga, dipertontonkan padanya hartanya, keluarganya di syurga. Allahu Akbar. Apa cakapnya? Ya Allah, sudah melihat hartanya, sudah melihat ahli keluarganya, cantik-cantik istrinya. Apa katanya? Ya Allah, segerakanlah ya Allah, segerakan yaumul qiyamah ini. Anda sabar untuk menikmati. Segerakanlah ya Allah, segerakanlah ya Allah, segerakanlah ya Allah, katanya. Itu macam itulah sampai yaumul qiyamah, menikmati balasan daripada Allah. Kalau orang beriman, kalau orang ahli ibadah, taat, menjauhi maksiat. Tapi kalaulah orang itu kafir, tidak taat, rajin gemar maksiat, maka ditanyakan padanya, man rabbuka? La adri, aku tidak tahu. Man rabbuka? La adri, aku tidak tahu. Aku tidak tahu, tidak tahu. Maka satu soalan pun ia dah dapat jawab, maka dipukullah wajahnya. Begitu hadis yang menyebutkan. Dipukullah wajahnya dengan satu alat pemukul daripada besi pada wajahnya. Yang kata Rasulullah SAW, kalaulah pemukul besi itu diangkat, seluruh manusia dan seluruh jin bersatu padu dengan teknologinya yang canggih masa ini, cuba angkat, niscaya tidak akan terangkat. Begitulah dipukul hinggalah yaumul qiyamah. Hadis ini bukanlah hadis yang sesuatu dongengan, bukanlah ia satu gertakan, tetapi hadis itulah yang akan terjadi. Persoalannya ialah persiapan kita ni. Kalaulah kita ni seorang yang pintar, maka bersiap sedialah menghadapi kematian. 3, kata Rasulullah SAW, semua amal akan terputus bila datangnya kematian, kecuali 3. Sedekah yang jariah yang berterusan, ilmu yang bermanfaat, 3, anak-anak yang soleh yang mendoakan baginya. Mudah-mudahan perkongsian kita ini bermanfaat. InsyaAllah selepas Isya akan disambung lagi. Mudah-mudahan dengan mengorbankan masa, meluangkan masa ini, manfaat bagi kita ni hingga akhir hayat kita ni. Allahumma amin ya rabbal alamin. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.